WC Bling. Hi guys, hi guys, hi guys. Okay, so pada video kali ni, okay, kita nak share satu pot durian yang best dekat Melaka. Sekarang dah musim durian guys dekat Melaka. So kita tadi kita ada beli dekat satu kawasan ni, dekat kawasan Pernu Melaka. Kita beli Musang King dan juga kita beli udang merah. Udang merah ni kecil ya. Small size tapi dia grade C. Beza dia size dia lah. Ni grade C. Okey, so kita beli dekat Zila dekat Pernu Melaka. Untuk grade C ni 1 kilo, 1 kilo harga dia RM13. Kalau grade B besar sikit saiz dia, harga dia RM23. Ni untuk udang merah. IOI pun harga sama. Untuk grade B IOI harga dia RM23 grade B. Kalau grade C macam ni harga dia RM12 ke RM13. Kalau untuk Musang King. Ni Musang King guys. Musang King, untuk Musang King 1 kilo RM30. 1 kilo RM30. Okay, nanti kita akan share nombor phone dan juga location. Location ni senang je. Kalau korang lalu daripada Sekam nak ke Teluk Mas, dia dekat betul ada kubur perkuburan dekat kawasan Pernu. Dekat area-area dekat kawasan Pernu tu ada perkuburan. Dekat situ lah. Lepas sikit dia daripada Sekam tu. Dia dekat situ. And then kalau dari Teluk Mas nak menghala ke Sekam, dia di sebelah kanan. Kan nampak perkuburan, ada nampak lah dia punya gerai dia jual. Okay, so nanti kita akan share juga nombor phone. Okay, jom kita try buka dulu. Ni kita dah buka dah. Ni kita dah buka dah untuk udang merah. Kalau korang tengok dia punya colour tu, nampak si dia punya colour tu memang cantik lah. Memang nice lah dia punya colour. Okay, alright, so now kita nak try buka lah. Kita nak try buka. Okay, durian udang merah guys. Durian udang merah. Okay, jom kita try buka eh. Udang merah. Ni grade C punya, grade C. Tapi kalau dia punya ni memang sedap lah. Okay, memang sedap lah. Okay, jom kita tengok. Bismillah. Okay, kita try buka untuk udang merah ni. Elok tak isi dia? Nampak macam cantik ni. Untuk udang merah guys. Betul lah, cantik lah isi dia. Memang puas hati lah. Si, nampak guys? Udang merah. Ini terasa sikit. Dia punya krim tu, berlemak tu. Tu, tu. Bismillah, alhamdulillah. Sedap. Buah dia memang cantik. Udang merah eh. Ini kita beli sekilo RM12. RM12 ke RM13. Elok kan buah dia. Manis elok. Okay, bahagian ni kita buka. Pun cantik juga. Nampak? Elok eh. Cantik isi dia. Okay, bahagian next. Kita tengok, try buka. Bahagian ni. Pun cantik juga. Nice colour dia. Okay. Ini pun sama juga guys. Cantik. Okay, isi dia cantik. Okay, kita dah buka udang merah. Now kita nak tengok Musang King. Raja segala buah. Ni sekilo kita beli tadi 30.
Nak cubalah. Kita jarang makan Nombor Sangking. Selalu kita beli kampung je. Ni kita try lah. Diorang cakap ni sebab star ni. Sebab star ni. Kita tak apa. Jom kita buka tengok. Uish. Sini nampak macam cantik lah. Buah ni. Elok eh. Elok. Ni Musang King. Musang King. Musang King. Kulit dia, dia punya biji dia kecil je. Alright. Okay, memang puas hati lah. Okay, kalau korang nak cuba beli buah ni, okay, buah durian, dekat kawasan Penuh Melaka, nanti kita akan share location. Dan juga nanti, okay, kita akan share phone number. Alright, terima kasih kepada semua penonton. Jangan lupa like, share dan subscribe. Okay, bye-bye.